Assalamualaikum, nama saya Nora. Hari ini saya nak ceritakan pasal solid surface. 3 sebab solid surface bantu menyenangkan hidup anda. Countertop atau kitchen tabletop jenis solid surface dah popular pun dekat Malaysia. Apa yang best anda perlu tahu tentang solid surface ni adalah, yang pertama, tabletop jenis ini non-porous dan licin. Kekotoran tidak menyerap ke dalam permukaan jenis ini. Material jenis ini sangat mudah dijaga. Jika tertumpah apa-apa kotor di dapur, anda hanya perlu bersihkan secepat mungkin. Cuma diingatkan, jangan biarkan kotoran terlalu lama kerana ia boleh meninggalkan tanda di permukaan tabletop anda. Yang kedua, solid surface boleh dibaiki. Permukaan solid surface ini boleh tercalar, tapi jangan risau kerana material jenis ini boleh dibaiki dan mudah untuk dibaiki. Lepas dibaiki, permukaan tabletop anda akan nampak seperti baru. 3, kebersihan sangat tip-top. Solid surface ini antara material yang sangat popular di hospital kerana material non-porous seperti solid surface ini mudah dicuci berbanding material-material yang lain. Kekotoran mudah dibersihkan hanya menggunakan kain basah dan sedikit sabun. Jadi ia sangat selamat digunakan di dapur. Okey, terima kasih kerana mendengar dan menonton. Harap bermanfaat yang info yang Nora sampaikan ini.